Okay, diorang drop ah. Ha? Diorang drop. Ha, drop kan lah. Ada diamond tadi. Oh, R2D2. Bukan hacker ke eh? Haa, ah, hacker. Tolak, dia tolak bodoh. Dia record. Tak ada. Jauh, satu hit. Kimak. Belly kita lah. Nipu lah. Belly kita. Belly kita ada tu. Go, go, go. Lalu, lalu, lalu. Hey, belly kita, belly kita. Belly, belly, belly. The prayer kan dekat long. Ya, yeah, tikus, tikus, seram, seram, seram. Malam lah. Tolong aku dekat. Oh. Eh, lu sini mana bos? Dia pergi long eh. Ram kami bawah. Aku pergi long lah. Pergi long lah. Stop lah. Kau restore apa belly? Ambil tu, ambil tu. Ya, ni kita beli tu. Kau pergi belly bos. Belly kita ada satu. Mana? Oi. Top lah tu. Long eh, lalu long pelik. Sakitlah, bodoh. Ram kita eh, ram kita flat ke. Tetap ada satu. Tetap ada satu. Mas mana bang? Satu hit, babi. Satu hit, bodoh nak elak. Belah lah tu. Kacau. Rem kita, rem kita naik top. Kita satu. Bodoh lah kita. Eh, belly kita, belly kita dulu. Belly, belly, belly. Stop kan? Hacker, hacker. Satu hit. Dia tahu buat ke entar. Belly lah. Buat jangan belly. Jadi dia tak tahu, tak tahu, tak tahu. Pakai penalty bos. Penalty bos! Okay. Like spa. Ram kita, ram kita, ram kita. Ramai bodoh, ramai bodoh, ramai bodoh. Ramai, ramai, flat, flat. Dua, dua, dua. Satu lagi bawah, bawah. Pecah balik kau, ratata. Bedi. Datang eh, datang flat eh. Eh, flat. Budak pun, budak pun. Ah, flag, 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 flag. Flag ah. Crit ada, crit ada. Top kita ada, crit ada. Sini tu, atas tu sel. Top, top. Top shotgun, top shotgun. Top kita, top shotgun. Itu kata, itu kata. Depan kau datang bos. Mana bos? Kat top. Kat top lagi. Ha? Ambil, ambil ya. Jauh ya. Aku low banget tak. Belah belah kiri kiri kiri. Gerak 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 gerak. Gerak gerak. Dah dah jaga long jaga long. Long ada, long ada. Dah dah dah. Long dua eh. Long dua, long dua. Bailey, Bailey, Bailey satu. Oh, mau mau masak kita kita. Udah tu, udah tu. Kami masak. Dah dah. Baik. Eh, tak. Hah? Ada kami kau. Ya, tahu tahu atas ke bot. Aku tak lihat. Long tu ah. Top ben, top ben ni. Eh, tak lah. Bos. Eh, jap aku flat. Ai, tahu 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 kita tahu kita. Atas Karen. Pangkerin. Datang apa? Datang ah. Top satu eh, top top. Top lagi tu. Dah dah dah. Eh, top ada lagi top. Kimi kimi top. Belly dia dua.
Tak ada lagi flag point, flag point lah. Eh, flag kita, flag kita, flag kita, flag kita. Kau tahu tu. Dia pergi, lagi. Flag return. Babi, nampak babi. Nampak babi. Eh, belly, belly, belly. Long, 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 long. Eh, top. Eh, dia datang, Ren. Lagi long. Long, long. Lalu belly lah. Dia mesti dia lah. Eh, jaga flag lah, jaga flag. Mungkin, mungkin. Dia kelima. Mari. Dua orang. Apa dia, babi? Crate lah tu eh. Eh, dia tahu ke? Feeding pun tahu siapa. Flag kita, flag kita, flag kita. Tak lagi mi, tak lagi mi, tak lagi mi. Agak, nak aman, nak aman. Pergi atas kita tu, kau tak, kau tak, kau tak. Kau tak crate? Top lah tu eh, atas siku eh. Atas siku. Eh, hey, body aku. Lagi satu eh. Lagi satu, lagi satu. Sebentar dah, sebentar. Jaga flag, jaga flag. Team victorious. Bodoh punya ke?